siasatan yang kita jalankan dua hari yang lepas berkaitan dengan di mana seorang penolong jentera daerah Kuala Muda Sik Kedah yang kita tahan untuk bantu kita siasatan berhubung dengan satu kes rasuah dan penyelidikan berkuasa. Hasil daripada gerakan siasatan yang kita lakukan pada hari ini, lanjutan dan dia telah diriman selama 7 hari sehingga 25 hari bulan ini, dan kita telah buat pemukaran di rumah beliau, dan inilah hasil yang kita dapat sita daripada apa ni pemukaran yang kita lakukan itu. Untuk makluman semua, wang di atas meja ini berjumlah 1.1 juta ringgit. Wang ini dijumpai hasil daripada kemukaan yang dibuat oleh pasukan siasatan SPRM di Kedah dan juga pasukan ibu pejabat. Ianya dijumpai dalam bekas-bekas ini dan diletakkan di dalam dinding rumah sasaran atau subjek tersebut.